بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد سأمونا dalam كتاب بحر الماضي di syarhi sahih at-Tirmizi mukhtasar sahih at-Tirmizi nama dia lautan madu ilmu syarah kepada ringkasan sunan at-Tirmizi samaun kita masalah yang ke-284 babun fil wudu'i minarrih. bab fil wudu min ar-rih pada menyatakan berwudu air sembahyang kerana keluar angin keluar angin ni yakni kentut besar atau kecil ha eh tuan syah kita ni bawa dua je ni kentut ha, kentut besar macam mana muka leher derah bunyi tong tu hak tu besar kentut kecil ni hak seh gitu tu nah dia buat tapi Dua-dua tu batal wuduk lah Kau tak kira besar kau kecil ha, Yang kata dua-dua tu batal Ketahuilah kiranya wahai saudaraku Setengah daripada perkara yang membatalkan air sembahyang Membatalkan wuduk itu ialah dengan berhadas Berhadas dengan sebab apa? Dengan sebab keluar daripada salah satu daripada dua jalan Kubul ataupun dubur oleh yang lain daripada mani. Ha, tengok. Ali Fekoh kata, keluar mani tak batal wudhu. Tapi tak boleh solat sebab dia jadi hadah akbar. Wudhu tak batal tapi tak boleh semayah. Ha, ini pelik Sama ada angin, angin atau lainnya. Tak kira lah keluar ke apa benda pun Daripada kubur dengan dubur ni Angin ke batu ke Keluar kayu ke Kalau batu lah ni Masya Allah Ramai orang keluar batu Kan dia panggil batu Batu karat Eh Masya Allah sakit tu Sama ada angin atau lainnya Berbunyi Atau tiada berbunyi ha. Saya <tuh>, berbunyi ke tak berbunyi. Yang betul keluar angin. Dengan dalil hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi demikian bunyinya. Ha, nah, tengok dalam kitab kita tu hadis nombor 62. Hadis nombor 62. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu <tuh>, alaihi wasallam qala la wudu'a illa min sawtin aw rihin la wudu'a illa min sawtin aw rih maksud dia dia diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ia tiada wajib mengambil wudu air sembahyang bagi orang yang hendak sembahyang atau lainnya melainkan kerana kentut besar kentut besar atau saut ha, dia terjemah mahu kentut besar hak, hak mana kentut yang keluar keluar suara meletup ataupun rih rih ni mana keluar angin syekh kita kata kentut kecil oh, ni ha kentut kecil mana keluar angin tak bunyi pun kadang-kadang tu bau je rih mana bau dia-dia dia bunyi bambus. Ah. Ha. Hadis ni dikeluarkan oleh Imam Tirmizi dengan sanad yang sahih. Dan satu lagi riwayat Imam Tirmizi juga katanya, tengok hadis 63. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Diriwayatkan daripada Abi Hurairah Tuan-tuan tengok ni Tuan Syekh kita ni dia terjemah ikut bahasa Arab Bahasa Arab ni kalau ada huruf ja depan An Abi Hurairah Biasa ke tidak? Kadang-kadang dia kata Kala Abu Hurairah Ada kait ketikanya Wow bagi Dengan wow Abu Ada ketikanya dengan Abi Bila nak pakai tu? Kalau ada an depan dia panggil huruf jar maka mesti kita kena tarik jar tu makna dia tarik orang belakang dia semua bagi bawah belakang an abi hurairah abi kalau kata qala abu qala berkata oleh abu nah, dia kena abu ini nah, bahasa arab ni sikit ada sikit masalah nama dia nya abu hurairah tapi bila dia masuk di sini ada huruf jar daripada dia, dia kena tarik turun abi hurairah Radiyallahu anhu bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ya iza kana ahadukum fil masjid fawajada rihan baina al yataihi fala yakhruj hatta yasmaa sawtan aw yajida riha apabila ada seorang daripada kamu berada dalam masjid kita duduk lain masjid mana nak solat ni maka mendapat ia akan angin antara dua papan punggungnya. Aha, kita duduk atas punggung ni, kita berasa berangin keluar ke bawah tu. Eh, maka datang syok akan ia, angin kentut ke apa keluar bawah ni. Kadang-kadang dia tak keluar angin kentut, oh, keluar daripada punggung itu, dia duduk tepi angin situ keluar, bukan mari daripada dalam. Atau tak kira tu. Maka jangan dia keluar daripada masjid. Kita pasti doa angin itu mari mana. Nabi kata apa? Hingga ia mendengar akan bunyi kentut atau mendapat akan angin, yakni berasa ada keluarnya daripada dubur. Ada kata rih ni ada bau. Yasma sautan au yajida rihan. Dengar suara ataupun berasa angin tu keluar atau bang? Bang ketuk. Kadang-kadang ketuk dia keluar senyak gitu tapi bang. Nabi kata apa? Maka eh, keluar daripada dubur maka pergilah mengambil air sembahyang. Ha, kena ambil air sembahyang. Kata An Nawawi, Imam Nawawi rahimahullah taala kata apa? Tiadalah disyaratkan dengar dan cium dengan ijma'ul muslimin. Ijma' ulama-ulama Islam kata tak syarat kita pergi cium. idu mau eh mau Kalau bunyi tak dia ada dua jenis ketuk ni. Ada satunya angin keluar tak bau pun. Ada setengah tu tak bunyi tapi bau. Kita tengok kategori mana. Imam mean, kita tak syarat senyum. Kalau asalkan ada angin tu keluar daripada dubur maka betul lah tu. Angin dah. Bahkan berpada memadai berpada itu dengan dengar bunyi atau berasa keluarnya. Ha cukup dah. Kata Imam Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah bermula hadis ini hadis uh, hasan. Tinggal kata-kata itu. -kata Sebab dalam Arab tu ada Hasanun sahih, hadis hasan lagi sahih. Tambah hasan. Gugur di situ. Hadis hasan lagi sahih. Dan pada bab ini ada riwayat daripada Abdullah bin Zaid dan Ali ibn Talqa dan Siti Aisyah ha, dia terjemah kot Melayu lalu orang oh, Siti Aisyah dan Ibnu Abbas dan Abi Said radhiyallahu anhum sahabat malah ada orang tanya dia kata ustaz apa beza Ibnu dengan Abu tahu beza ha, sedap juga soalan dia tu kalau tuan-tuan perhati Abu ni nak maknanya bapak Abu Said Abu Hurairah tu bapak kalau ibnu anak, ibnu makna anak. Tapi kebanyakan dalam hadis ni kalau guna ibnu saja tu biasanya nama dia Abdullah. Tengoklah ni. Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas. Ibnu Umar, Abdullah bin Umar. Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud. Ibnu Zubair, Abdullah bin Zubair. Dia panggil Al-Abadilah. Amalah ni orang nama Abdullah saja. Biasanya Abdullah ni dia kemari ibnu, ada juga ibnu lain tu. Tapi yang masyurnya biasanya ibnu, bila guna ibnu tu, Abdullah nama dia. Orang mudah-mudah kenal. Kita boleh nak ncamalah pada kali ni. Kalau dari ni lah, di kalangan sahabat ni. Kalau lepas pada sahabat tu ramal lagi lah. Ibnu Khaldun lah, ibnu tu, ibnu ni banyak. Yang kita nak rawi hadis ini, di kalangan sahabat ibnu tu. Masalah yang ke-285 syak akan wuduk. Kita syak. Wuduk kita ni batal atau tak batal? Ha menarik ni. Eh aku ni ada wuduk ke tak ada wuduk? Wuduk kita ni batal ke tidak? Macam mana kita nak buat? Kata Imam Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah dan ialah yakni seperti dalam hadis pada masalah 284 tadi. Itulah pandangan para ulama. Ulama kata apa? Kalau syak kekal yang asal. Asal kita ada wuduk kata ada. Kita asal aku ada wuduk sebab sudah mandi tadi yakin kita ambil wuduk. Lepas kita keluar tanda hari kita yakin kita ambil wuduk. Maka kita pergi kepada asal. Asal ada wuduk jangan dibatalkan kecuali ia rihan yasma sautan atau ia rihan. Dengan suara atau ada angin. Ada bang. Apa para ulama kata Bahawa tiada wajib atas seorang itu berwudu Melainkan daripada yang didengarnya bunyi kentut Atau didapatnya angin Ada keluar angin Atau bangun angin tadi Dan kata Abdullah Ibn Mubarak Rahimahullah Ta'ala Seorang hebat Abdullah Mubarak ni Seorang mujahid Pejuang Setahu dia pergi haji Setahu dia pergi berjihad Ini orang ni Maknanya dia jamak di antara jihad dengan ibadah Ini ada setengah orang ni ibadat kuat. Oh umrah macam dia. Tapi kalau orang ajak buat perjuangan tak apa nak lalu. Ha ah, Bukan sangat tak berjuang. Jirah sebelah rumah dia cabut atap tak tanya kapa Ini pun satu masalah. Gi umrah juga Allahu akbar. Kapal terbang, kapal terbang apa kena dia? Mari pula kau ni. Tapi orang okay, sebelah jiran tetangga kan nak susah kita tak tak ambil peduli ini ini masalah ini. Baik, Abdullah Mubarak ni mujahid dan abid. Allahu akbar. Kata Abdullah Mubarak apabila syak seorang daripada berhadas kita syak kita berhadas ke tidak? Maka bahawasanya tiada wajib atasnya berwudu Hingga yakin Ia sehabis-habis yakin Ah tu dia Sehabis-habis yakin yang berupaya ia bersumpah katanya mana wallahi aku tak ada wudhu mau siapa begitu yakin nah, dia kena begitu ataupun wallahi aku batal wudhu dah barulah kena ambil lain kalau dak mai syak ragu gini kita ikut ikut dia dia jadi waswas -was. pintu waswas -was, mari daripada mana mari daripada syak ni ragu-ragu ni patut waswas -was, -was mari, ay, dan katanya Apabila keluar daripada kubur perempuan oleh angin. Eh, ni masalah muslimah pula dengan. Kalau keluar daripada kubur perempuan angin, nasaya wajiblah atasnya wudu. kalau orang perempuan berketuk dari pihak depan. Orang laki-laki boleh berketuk satu ya, tak? Laki, Laki perempuan dua, dua dua laluan. Maka dia kena ambil wudu juga. Cuma di sini para ulama baru ni ulama perubatan kata kita kena tengok angin tu keluar daripada rahim dia atau keluar daripada apa ni di luar saja dia panggil angin duk belega di luar tu keluar situ itu tidak dikira macam mana muslimat lah tahu sikit kejadian dia ni sebab itulah kalau bab-bab taharah hak dalam yang gini elok muslimat ni tanya ustazah lah ya dia, dia boleh muzakarah sama dia tanya ustaz ni kita nak jawab pun malu-malu tak jawab kau orang tanya Itu masalah juga tu Jadi Waktu anak pergi taklimat kursus Hok jub betai kursus ni doktor Perempuan Ustazah Dia kata benda ni benda dalam men. Tapi ustaz-ustaz kena tahu Masa muzakarah haji dia pun cerita Dia kata angin ni ada dua jenis Ada yang keluar daripada luar saja Daripada bibir faras dia tu Itu tidak dikira Sebab kadang-kadang angin duduk kopos situ ya nah, Bila dia bangun ke apa Dia, dia, dia keluar itu tak kira, yang kiranya keluar daripada dalam Dan ialah qaulus Syafi'i Pandangan Imam Syafi'i dan Isha' bin Rahawih Ini semua di kalangan ulama' salafus salih Intaha Tamaklah petikan Intaha tu maknanya Alikha tu maknanya intaha Tamaklah petikan Kita kena belajarlah. lah Kata Imamun Nawawi Rahimahullahu Ta'ala Bahawasnya segala perkara syak itu dihukumkan kekal atasnya usulnya Apa dia usulnya? Asal dia ada ke tak ada? Kita kena balik kepada hukum asal Eh hey, Aku ni ada wudhu ke tak ada? Kita berfikir Oh ada Mana bukti ada? Yakin Lepas keluar tandas tadi saya ambil wudhu Ni basuh lagi ni Yakin Hingga yakinkan menyalahinya yang demikian itu. Kita kena yakin pula bahawa lepas aku ambil uduk tadi, ada masalah lain pula timbul. Bagi kita orang mazhab syafi'i ni contoh lah yang paling mudah kali. Lepas ambil uduk tadi, orang perempuan kita suruh ambil benda dan kita hola barang itu memang kena dia. Mazhab syafi'i sentuh orang perempuan batal uduk kan. Kita pun terima pandangan itu batal. Kena, kena mikir yakin. Kronologi itu kena tengok balik. Maka barang siapa uh, maka tiada mudharah oleh syak yang datang ia atasnya. Kalau kita mari duk mikir ada wudu atau tak ada wudu, balik ke asal. Asal ada wudu adalah. Maka barang siapa yakinkan dirinya bersuci, kita yakin kita ada wudu dan syak ia adakah dia telah berhadas. Aku ni ada hadas ke tidak, maka dihukumkan dengan kekalnya di atas taharah. kita kena pakak ada wudu. Jangan duk waswas. Setelah kita kaji yakin, jangan waswas. Dan tiada farak, tiada farak mana tiada beza. Tiada farak dengan mana tidak ada beza. Antara hasil syak itu pada nafs, pada nafsi, pada nafsu seorang, mana pada diri orang tu dan hasilnya pada nafsu sembahyang mana dalam semaya dia tu ataupun yang di luar salat kita tengok semaya kita syak ataupun kita di luar salat Inilah mazhab jumhur ulama. Jumhur ulama itu mana majoriti ulama dan salaf dan khalaf. Salaf tu ulama yang terdahulu, khalaf tu ulama kemudian, kan? Dia panggil salafan wa khalafan. Mana yang tak ada khilaf, tak ada khilaf. Ulama-ulama sepakat dalam masalah ini. Masalah 286 syak yang berat kepada batau tu. Ha ni kita, yang tak ni kita kita syak tapi yakin kita ada wudu. Isu yang kedua ni syak yang lebih berat kepada batal wudu. Wudu ni batal. Macam nak buat kata Imam Nawawi rahimahullahu taala telah berkata ashab kita. Ha tuan-tuan tandalah kaedah ni. Dalam kitab Imam Nawawi kalau kata ashab kita maknanya ulama-ulama mazhab Syafi'i. Tiada wajib mengambil air sembahyang apabila sebagaimana syak sekalipun tak payah kalau kita yakin dah ada, patut kita syok jangan ambil air Sama ada bersamaan rasanya jatuh berhadas atau tiada atau kuat sebelah batal pada perasaan atau lebih berat pada sangka akan batalnya maka tiadalah wajib atau orang yang demikian mengambil wudu. Kalau kita duk main syok ya ambil batal ke tak batal kekalkanlah dengan kita yang apa ni kita ada memikir kita ada wudhu Syok yang berat kepada batal tu Masalah 287 Masalah mengambil air sembahyang Di dalam syokkan batalnya Hei Dah kita syok batal Kita pun hmm, Daripada aku air, ambil sembahyang Dengan syok ragu macam ni Baiklah aku berhati-hati Kita pun pergi ambil air sembahyang lain Dia panggil ikhtiar Macam mana nak buat ni Kata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala telah berkata ashab kita. Ulama syafi'i kata apa? Apabila seorang itu syakkan batal air sembahyang. Seperti dalam masalah 28, 286 itu. Maka sunatlah baginya mengambil air sembahyang kerana ihtiyat ihtiyat tu mana berhati-hati. Menuntut sejahtera daripada kita duk ragu seumur hidup. Aku ambil air sembahyang lah. Ya. Maka jikalau mengambil wudu kerana ihtiyat kita ambil wudu tadi kita tak yakin ada wudu ke tak ada wudu maka beginilah untuk selamat ambil wudu lain. Lepas ambil wudu dan berkekalan jua syaknya. Syak tak habis-habis lagi dok mai Ada aku ni ambil wudu lagi ke ambil maka tiada mengapa. Maka tiada mengapa ia sembahyang dengan air sembahyangnya itu. Tak usah duduk cara kosonglah pakak sembahyang. kita ambil wuduk lain dah kan? Dan jika tahukan kemudian daripada mengambil wuduk ihtiyat itu akan bahawasanya wuduknya yang dahulu sudah batal. Nah ini ni masalah kita ni. Hei. Lepas pada kita sudah selesai, kita tahu kemudian dah. Lepas kita ambil wudu, lepas pada jika tahu kamu daripada mengambil wuduk ihtiah itu akan bahwasanya wuduk yang dahulu tu batal. Kita ambil wuduk tak yang kedua tadi dengan niat ihtiah. Niat orang panggil nak tindakan hak asalnya tapi kita tak niat wuduk baru. Sebab kita nak niat wuduk baru macam mana kita tak patah wuduk lagi. Wuduk sudah ada. Orang tak ambil wuduk dua kali. Kan? Macam mana nak buat. Tiba-tiba lepas ambil wuduk siap, kita pun mm confirm Aku batal wuduk tadi ha, Apa nak jadi Maka wuduk ihtiyaknya itu Ada dua kaun Bagi ashab kita Wuduk kita ambil yang kedua dengan niat ihtiyak tadi Ada dua pandangan ulama syafi'i Bermula yang asahnya Pendapat yang lebih sahihnya Di sisi mereka itu Tiada sah wuduk ihtiyak itu Diperbuatkan tak sah kerana bahawasanya niatnya tadi dalam taradud Tulis buah bagi Taradud Apa mana taradud, taradud mana tak yakin Itu dia panggil taradud Tak yakin Kita buat ni eh, Ambil Ambil ehmaya baru ke Ambil ehmaya tindih orang lama Duduk main gitu. Taradud akan batal atau tiada wujudnya Maka maulah ha, Maulah Mana? Mestilah dia mengambil air sembahyang sekali lagi ha, Ini masalah kita Kalau kita tak yakin Kita nak macam mana nak suruh confirm tu batalkan wuduk yang pertama tu eh nak batal aku nak tak nak teriak merah muka-muka ha ah, pandai-pandailah nak batal wuduk tu dah kena batal wuduk patut ambil baru baru sesama masalah kalau tidak duk jadi lagi ni kalau ambil dengan ihtiyat pas yakin pula batal tak sah baik kita batal yang pertama uh, kalau orang mazhab syafi'i ni mudahlah kalau ada isteri kat pakai gicoyek dia ke? <laughs> Sudah cuma ambil wuduk lain sama masalah. Kalau tidak pun cuma mana-manalah biar apa tabu Gisnya nyak macam pipi dinding dia. Lagi kalau ambil lah mana. Ah itu supaya kita ambil wuduk yang ambil wuduk baru tu kita yakin memang tak ada wuduk tu. Sama masalah. Eh di Temol. Ulama fiqh ni dia bicara sungguh. Masalah yang ke-28. 288. Masalah beberapa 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 perkara syak ragu dan apa, -apa hukumnya. Ah ini. Benda-benda hak -benda kita syak macam mana tindakan kita nak buat. Ah tanda tetap tulis tepi kita ni hukum syak dalam beberapa isu. Kata Imamun Nawawi rahimahullahu taala. Setengah daripada perkara yang dapat kaedah yang boleh kita buat satu kaedah asas perbincangan dalam hadis yang kita belajar ini hadis uh, syak dalam wudhu ini iaitu bahawasanya mereka yang syak pada talak isterinya dia syak, dia cerai isteri ke tidak ia ni adakah telah dijatuhkan talak ataupun tiada Ha, eh aku cerai aku tak cerai bini ni. Maka dia kena mikir eh tak cerai lagi ini masalah pada telah masalah, masalah orang okay, bab cerai bini ni kalau telefon kan ana minta maaf lagi malam ni saya beritahu sekali lagi kalau mana-mana isu berkelahi dengan isteri dalam bab tolak cerai tuan-tuan dan puan-puan rujuklah ke mahkamah senang dia telefon kita kita jawab dia jawab lain kadang-kadang bila kita jawab macam ni isteri pula bantah dia kata ustaz suami tu tak cakap betul tu ini kalau kita kata sah Isteri masih suami isteri Dia duduk dua tu disediakan Dia sudah cerai Bahaya Jadi mahkamah panggil dua-dua Dia -dua, nyebal lah tu kita tengok siapa dia betul Maka senang Jadi kalau syok dalam masalah ini Itu isu satu Isu yang kedua Atau syokkan Najis ke airnya ia, ia Yang ia bersuci Atau suci ke ia daripada najis Air ini suci atau tak suci Atau belum lagi atau najis ke tidak kain ini Kain aku pakai ini najis ke tak najis Atau sembahyang ia dua atau tiga rekaat Ada ada ke dia sujud atau rokok dalamnya Allah, Allah Akbar Atau syakkan niat kuasa Atau niat sembahyang Atau wudu Atau iktikaf Padahalnya ia dalam mengerjakannya Maka, maka sekalian syak ini Tiada memberi bekas Imanawi kumpul masalah Lepas tu dia jawab satu je Dia kata syok ini tidak memberi kesan kepada syok Kerana asalnya segala yang disyakkan itu tidak ada Asalnya dah. Orang suami isteri Asalnya cerai ke tak cerai? Tak cerai Kekalkan Ada wuduk tak ada wuduk? Kita tengok Asal ada wuduk ke tidak? Ada Kekalkan Kaya aku ni kena kotor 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 Asal kaya itu kita pakai tak dibersih? Kekalkan nah, Itu kaya dah Hmm. Sungguh pun begitu, itu masalah yang kedua ni. Sungguh pun begitu telah diistisnakan, istisnakan makna dikecualikan oleh para ulama akan beberapa masalah daripada kaedah ini. Ada lagi masalah-masalah lain yang ulama buat kecuali. Semuanya itu ah tuan saya kita. Semuanya itu tersebut dalam kitab Al-Majmu' Majmu' ni karangan Imam Nawawi Pada bab Mas'ul Khuf Sapu Atah Dan pada bab Asyak As Fi Najasatil Ma' Kalau nak baca panjang Rujuk ke bab tu Buka kitab Al-Majmu' Jadi anda tak buka kitab Majmu' di sini Sebab kitab kita ni pun panjang Kalau perlu kita rujuk Masalah yang seterusnya 289. Masalah sembahyang berhadas. Tiada sah. Tiada sah sembahyang kalau kita berhadas. Dan hadisnya apakah hadisnya? Tengok kita. Hadis yang ke-64. Wahai saudaraku. Boleh lihat masalah ini dalam masalah 32. Ada dah masalah ni dalam di, masa hadis di masa 32 dulu telah dikerualkan lagi oleh Imam Tirmizi akan hadis tiada diterima sembahyang seorang itu melainkan dengan mengambil wudu kalau orang tak ada wudu dia tak ambil wudu tak sah solat dia hadis yang ke-64 an abi hurairah radhiyallahu anhu qala anin nabiy sallallahu alaihi wasallam qala Inna Allah la yaqbalu salata ahadikum iza ahdatha hatta yatawadda Gharib Hasan sahih ha, ah, Maksud dia ni Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya bahwasanya Allah Taala tiada menerima ia akan sembahyang seorang daripada kamu apabila berhadas Sehingga dia mengambil wudhu Siapa dia berhadas Allah Ta'ala tak terima semuanya dia Sehingga dia ambil wudhu Air yakni hingga bersuci ya Dengan air ataupun tanah Itu huraian Imam Nawawi Kata di Abu Isa Al-Tirmizi Bermula hadis ini gharibun Lagi hasan lagi sahih Di kesimpulan hadis ini Tuan-tuan tanda Hadis 64 ini ada diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dan jelahlah hadis itu sahih tanda kita okay, hadis ni bukan saja uh, Tirmizi diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim hadis 64 tu Masalah 290 bersuci kerana sembahyang itu wajibkah? Ah ini soalan dia berbentuk soalan. Eh, ambil wuduk nak solat ni wajib ke sunat? Wahai saudaraku dengan hadis dalam masalah 289 tadi terang nas pada wajib bersuci bagi sembahyang. Nah, jadi hadis itu jelas sangat. La yakbalu salat ahadikum iza ahda Allah Ta'ala tak terima salat kamu kecuali dia berwuduk Dan sungguhnya telah ijma' ummah. Mana sepakat semua umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini atas bahawasanya bersuci itu syarat bagi sah sembahyang. Hak orang dalam bab salat salat jenazah boleh ke tak boleh. Dalam bab salat fardu, salat sunat mesti. Dan telah ijma umat atas haram sembahyang dengan ketiadaan tara taharah sama ada daripada air ataupun tanah. Ha, kita dua alat bersuci kita ni. Air atau tanah. Lihat masalah 34 dan 35 yang lalu. Masalah 291 291 Masalah uzur Tiada air Dan tanah ha, Tulis tapi Dalam bahasa Arab yang panggil Faqidu Tahurain Tidak ada Tidak boleh menggunakan air dengan tanah Dua-dua tak boleh pakai Nak guna air tak boleh Guna tanah tak boleh Boleh tak boleh Kita kena salat ke tidak ha, Ini menarik ni Zaman kita sekarang ni Banyak isu ni Terutama isu kalau kita naik kapal terbang. Kapal terbang kita ni air tak boleh nak guna. Debu pun tidak ada. Waktu solat nak habis dah. Macam nak buat. Nak bangun tak boleh. Dia kadang-kadang kapal terbang tak boleh bangun. Udara bergoyang. Dekat dengan nak turun dah. Tak boleh nak turun dah. Waktu masuk. Nak tunggu turun bawah habis waktu. Macam nak buat. Ataupun orang yang berada di dalam Hospital yang tak boleh guna air tak boleh guna debu Dua alam ICU CCU dua-dua tak boleh pakai macam mana kita apa hukum nah, tengok ini menarik penting sangat ni masalah 291 ni tanda masalah ketiadaan air dan tanah tak ada situ sama ada barang tidak ada atau tidak boleh digunakan kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala bermula orang yang uzur hendak bersuci kerana tiada air dan tanah Ataupun tak boleh guna air dengan tanah Kita tambah situ Maka padanya empat kaul Empat pandangan bagi syafi'i rahimahullahu Ta'ala Dan ialah mazhab bagi ulama' Jadi mazhab ulama' ada empat perkara Letak nombor satu Yang pertama tulis nombor situ Bermula yang asahnya Di sisi ashab kita Yang asah di sisi ulama' mazhab syafi'i kita wajib atasnya sembahyang tiada berwudu wajib dia kena sembahyang ini dalam bahasa dia panggil solat hormat waktu ha, ini solat hormat waktu ni wajib kena sembahyang juga walaupun tidak ada wudu tetapi dan wajib diulang balik apabila dia ber, mungkin bersuci maknanya kita duduk atas sembahyang tu kita solat juga subuh hari pagi tu bila turun bawah nanti kan bila turun di di, di, di apa ni di atas bumi kita boleh berwuduk, kita ambil wuduk dan kita ulang balik solat. Dan kita tidak berdosa solat tadi, itu dia panggil solat hormat waktu. Solat hormat waktu. Pandangan yang kedua, haram atasnya solat. Tak boleh solat. Mana boleh solat? Wuduk tak ada, tiamum pun tidak. Dan wajib qada. Mana tunggulah habis waktu astagfirullah astagfirullah. Tunggu atas bumi esok, keluar daripada hospital, qada pandangan yang ketiga sunat sembahyang dan wajib qada mana sunat dia sembahyang tapi qada esok bila sembuh esok turun ke bumi kena kena qada balik dan yang keempatnya wajib sembahyang dan tiada wajib qada ha ni hok menarik yang keempat ni nampaknya wajib sembahyang tiada wajib qada kita kena solat juga dalam keadaan itu. Tapi tak payah qada. Inilah kaul ikhtiyar al-Muzani. Letak bagi. Al-Muzani, takut dia baca muka lain. Ini adalah pandangan pilihan Imam Al-Muzani. Siapa dia Muzani itu? Tulis tepi kita. Muzani ini sahabat rapat Imam Syafi'i. Orang yang paling rapat dengan Imam Syafi'i nama dia Muzani di antaralah dan dia ada sebuah kitab nama dia Mukhtasar Al-Muzani Muzani ini Mukhtasar Muzani ini diambil daripada pandangan Pandangan Imam Syafi'i Dan juga dia tambah pandangan dia sendiri Ada beberapa masalah dia menyalahi pandangan Imam Syafi'i Walaupun dia rapat dengan Syafi'i Tapi pada waktu itu orang berani Berisytihad dia tidak tak asuk Pada Imam dia Muzani kata Wajib salat tak wajib qadar Kata Imam Nawawi Ibn Nawawi kata apa ni? Dan ialah yang kuat Ibn Nawawi kata pendapat yang keempat ini Yang kuat daripada segala kaul Segala pandangan yang lain pada dalil Dalil dia kuat pandangan Muzani ni Wajib solat tak payah qada. Mana dalil? Tengok ni Maka ada pun wajib sembah yang itu Wajib kena sembahyang. ya Maka ia karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Wa iza amartukum bi amrin faf'alu minhu mastata'tum. Dalam riwayat Bukhari Wa iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Dan apabila aku suruh akan sekalian kamu sekalian dengan satu pekerjaan Maka hendaklah kamu perbuat oleh kamu sekalian daripadanya barang yang kuasa sekalian kamu. Bagainya kamu kuasa setakat tu. Mana aku kuasa la solat. Tapi nak ambil wuduk tak boleh, nak tayamum pun tak boleh kerana ini arahan para atibba doktor-doktor. Dalam -doktor. dalam ulama fiqh dia kata syarak doktor tu mesti muslim. Enggak doktor hok kata jaga kita ni, hok ICU CCU ni semua muslim belaka. Kalau ada seorang yang bukan muslim pun, mana ramai majoriti orang Islam, dia tahu semaya itu wajib. Dia kata tak boleh guna air dengan debu. Itu kemampuan kita. Itu kemampuan kita kan. Tambah satu lagi. Tambah satu lagi dalil ayat Quran yang selalu kita baca la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tulis dalil dalil Quran la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Ta'ala tidak beratkan seorang hamba dia tu kecuali setakat mana dia mampu dia mampu solat tapi tak mampu nak berwuduk ini dia panggil solat hormat waktu ni mana yang dalil wajib solat Nabi kata mu kena buat ha. Okay. kita boleh kena buatnya Allah Ta'ala suruh kita buat setakat mana yang kita mampu dan ada pun dalil tiada wajib khada itu maka hanya sahaja wajib ia dengan kerjakan yang dibaharukan jadi dia kena wajib kerja hak baru hak, hak lepas pada lah waktu lain pula waktu ni aku sesak dah aku buat dah setakat mana aku mampu maka pada masalah ini asalnya tiada air dan tanah asal masalah ni tak ada air tak ada tanah ataupun tidak boleh guna air tak boleh guna tanah dua-dua tu kena kira belakang pasal tu lah dalam bak tayamum dalam bak tayamum dia kata dua sebab sama ada tidak ada air atau tak boleh menggunakan air Barulah kita boleh tayamu Dan demikian itulah berkata Muzani Berkata Imam Muzani Tiap tak sembahyang yang disuruh memperbuatnya dalam waktu atas bagai macam daripada cerah Tiadalah wajib qadanya wallahu a'lam. Ada berapa jenis ini? Ada empat pandangan. Hmm. Imam Nawawi kata pandangan yang pertama tadi yang paling asah. Maknanya yang dikira dalam mazhab syafi'inya wajib sembahyang dan wajib ulang balik wajib i'adah dia tak kata qadah lah sebab kita solat dah tadi wajib ulang dalam bahasa fiqah dia panggil i'adah ulang balik tengok dalam muqaddimah kita dalam kitab muqtamad ke dalam kitab kita belajar sini Fitman haji ada istilah fiqah dia panggil i'adah i'adah mana ulang balik solat dia tak jadi qadah sebab kita semaya dah Cuma semaya tak cukup syarat. Syarat dia kena ada wuduk. Kita tak ada wuduk. Wajib solat, wajib qada. Ini mazhab. Tapi pandangan yang kedua, pandangan yang keempat, pandangan pilihan Imam Al Muzani dan juga Imam Nawawi kata qawiyyun fid dalil, kuat dari dalilnya pandangan yang keempat. Maknanya wajib solat tak payah qada. Apakah pilihan kita di zaman sekarang? Para jemaah sekalian. Apa pilihan kita zaman sekarang? Jadi kalau sakat sehari dua duduk dalam hospital boleh lagi keluar hospital tu kita qada balik. Kan? Tapi kalau berbulan-bulan di hospital keluar-keluar buat -keluar, memang kawan ni tak larat. Jadi pandangan yang keempat Al-Imamul Muzani, sahabat Imam Syafi'i ini sebagaimana dikata oleh Nawawi qawi dalilnya kuat, kita kata insya-Allah. Sebab dia ada solat dah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, dia ada solat setakat mana dia mampu. Nasihat saya Abu Anas kepada Orang yang menggunakan dalil ini Dalil solat hormat waktu ni Kita mengatakan kita ada pilihan sebenarnya Biasanya sekarang ni orang guna solat hormat waktu ni Ketika naik kapal terbang Tuan-tuan dan puan-puan pada jemaah sekalian Kita dah tahu Kita akan solat atas kapal terbang pada pukul sekian Contohnya Biasanya penerbangan yang mari daripada Kuala Lumpur, uh, Jeddah daripada Madinah ke Kuala Lumpur kita akan bertemu dengan solat atas kapal terbang khususnya solat fajar mengikut schedule penerbangan sekarang lah Saudi Airlines ke naik kapal terbang emas ke kalau balik daripada daripada Jeddah ke sini biasa subuh kena waktu kita pergi jarang nak kena sebab kita kejar matahari kita naik sini pukul 2 tengah hari kan. Kita sampai Madinah pukul 5 petang. Pelik. itu matahari lambat. Jadi sempat lagi. Kalau kalau tak semaya Zuhur lagi di Kuala Lumpur, kita boleh solat Zuhur dengan Asar di Jeddah. Alhamdulillah kalau malam lagi panjang. Tapi masa balik memang tak boleh lepas. Kena. Dia cross di Belawan. Orang itu matahari pun kita klik kan. Jadi saya nasihatkan kepada para jemaah supaya berikhtiar, berhati-hati. Kalau kita tahu dah kita ke solat atas ke terbang kita ambil wuduk siap-siap waktu naik ke kapal terbang, kita pakai khuf Khuf ni kasut kulit, stocking kulit, tapi orang Melayu ni tak ada stoking kulit. Belilah Mekah ni Stoking kulit. Baik. Ada ulama mengatakan syurab, stocking tebal, Spok stocking itu, tebal tu boleh, cukup syarat. Kita ambil wuduk siap-siap, sudah ambil wuduk sempurna semua, kita pakai stocking itu. Bila masuk waktu solat nanti atas kapal terbang Kan kita ada spray smoke oh, Haus Spray ya muka kita Tangan Sapu kepala sikit Kaki tak payah basuh sebab kita dah basuh Habis orang macam Kita basuh tangan kita sikit sapu je atas belakang kaki Sapu sini sapu sini Cukup Boleh solat ada wudhu dan sekarang ni pula Alhamdulillah Sahabat-sahabat kita Bahagian uh, Ahli pekoh kita ni Dia buat debu debu yang boleh yang bersih lah boleh awak naik atas kapal boleh dan yang terbaru ni dalam dalam rekaan sahabat saya di Kiah ni dia buat debu pakai buah maknanya satu plastik ni kita tarik ketah tu ada debu situ cukup lah untuk kita tepuk muka tangan lepas tu ketah tu campur je dalam dalam bekas sampah tu maknanya tak ada debu tidak ada sebarang masalah kepada kapal terbang dan juga kepada orang lain kita kata nikmat Allah SWT taala beri usahalah kalau kita nak banyak lagi usaha oh dia kata tak boleh ustaz kalau kapal terbang haji tempat kata orang semua nak solat belakon mati kita eh kita kata sekurang-kurangnya kita ada wudu solat duduk dan waktu duduk atas kerusi itu satu cara lagi kita nak bangun semua pak kata orang bergoyang kau kapal terbang duduk atas kerusi la yukallifullahu nafsan illa usaha tapi kalau kita pergi umrah 4 5 orang nak solat, alhamdulillah. Kalau naik skaborderban Saudi airline, dia ada surau kat belakang. Boleh solat 5 6 orang solat berjamaah Dia buat surau belakang. Arab Saudi ni kita kata jazakumullahu khairan. Padahal kalau dia buat kerusi, boleh lagi 3 4 kerusi. Nah, 3 4 kerusi. Kalau harga tiket 2000 seorang boleh 6 7 8000 tak? Dia kosongkan tempat ni, boleh solat berjamaah setakat yang ana duduk guna tu dalam imam dua, boleh lima, enam orang boleh solat berjamaah ruang tu ada, peluang tu ada tuan-tuan jangan bermudah-mudah semua anak bimbang bila kita ajak kepada masyarakat ni solat hormat waktu tanpa maklumat yang jelas mereka salah guna anak sendiri tengok makcik ni duduk solat atas kapal terbang kata solat apa tu je? hormat waktu eh kata tak payah hormat waktu kita akan tahu di Kuala Lumpur pukul 3.30 tengah hari maknanya kita ada waktu lagi nak solat jamak takhir. Kalau tunggu pukul 5 pun, pukul 6 pun masih boleh jamak takhir untuk solat Zuhur dengan Asar kan. Ha dia kata kita belajar ada solat rumah waktu pakai-pakai hot ni eh. Ya. Sebab siapa di airport nanti tak sempat nak solat dah anak cucu nak sambut ni. Nak balik rumah kolok buka Aizamzan kita kata masya-Allah tabarakallah, anak cucu lebih besar daripada solat. Sebab apa? Sebab dia belajar tak habis Bukan salah ibu mengandung Bukan salah pengkursus-pengkursus Tapi dia belajar tak habis Dia guna tak kena tempat Maka taklimat terakhir ni kata Kita solat hormat waktu Boleh solat di akhir solat yang kedua Mana jamak tak jamak tak keden tak boleh Jamak tak akhir dia boleh Kalau betul-betul turun tu tak ada Baru kita solat hormat waktu Lebih harmoni Allahumma musta'an Kita minta pertolongan Allah Azza wa Jalla Jadi dalam masalah ini Masalah empat masalah kita ni masalah solat hormat waktu sangat penting untuk kita belajar hari ni. Khususnya dua tempat, yang pertama atas kapal terbang ataupun atas kenderaan, orang naik kereta api tak nak turun. Nah, ni orang duk tular ni. Ada orang solat atas kereta api. Dia lagi kerja pagi. Waktu subuh lambat, pukul 6 baru subuh. Kereta api dia pukul 5, pukul 6 apa ni? 5.30 contohnya. Dia kena solat tak tak kata. Empat kah apa tika satu semaya. Kita kata alhamdulillah. Allah Taala bagi kemudahan kita buat. Allahumma musta'an. Ini untuk solat. Bagi kita nak solat solat sunat pula lagi senang. Ambil wuduk sia-sia. Maya tak apa tu bas panjang jalan tu boleh. Tahajud pak ah, cukup boleh. Allahu akbar. Tamaklah kita perbincangan kita malam ini dalam bab kesimpulan yang kita boleh buat para para jemaah sekalian muslimin dan muslimat iaitu isu besar kitanya masalah kalus syak ada wuduk ke tak ada wuduk Kita balik kepada asal at bil asli Asal kita ada wuduk ke tidak Oh aku ada wuduk asal Asal ada wuduk Maka Hak syok ke dia ke dia Tak suja. Mari pula ragu pula Ada wuduk ke tak ada wuduk eh, Macam tak ada ya? Baik aku ambil semula Ehtiat Ehtiat ni pula Mungkin jadi ragu pula Hak senangnya Batal Confirm Batalkan wuduk Ambil lain Baru tak payah memikir kalau tidak kita mikir Aku lah wudhu tadi ada wudhu pula Syaitan ni tak akan lepas tuan-tuan Dia mari dalam solat kita Emu ada wudhu dah tadi menai Kamu ambil pula tu tak jadi tu tindakan atas wudhu tu ha, Jadi duk main syok ragu gini Batalkan wudhu Tak Buatlah macam mana pun sentuh kat mana-mana yang boleh membatalkan wuduk tu. Sebab wuduk ni ada cara dia nak batal. Dia bukan, kalau kita semaya mudah. Kita paling kau kan. Kat cakap batal wuduk uh, batal solat wuduk ni nak batal dia susah sikit uh, jadi kita cari tempat yang boleh batal wuduk selesai ke masalah Allahu akbar tamaklah perbincangan kita tentang masalah kita pada kali ini iaitu babul wuduk minar rih insyaallah kita sambung lagi dalam perbincangan yang akan datang babul wuduk minan naum bab kita berwuduk daripada tidur uh, jadi sebab tidur ni dia panggil tidur tu mazinnah Mazin apa? Mazinah al Punca batanya wuduk tidur InsyaAllah kita akan sambung lagi Di dalam siri kita yang akan datang Subhanakallahumma bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin